Kalau diberi peluang untuk cipta satu lagi kategori baru untuk AME 2016, apakah kategorinya? Topi meletup. Topi meletup. Let's top pipik meletup. Ni apa? Penyanyi berseluar ketat meletup. Ketat ke seluar, bang? Tak, bukan maksudkan saya. Saya memang nak kategori meletup. Tapi sebab ramai pakai seluar ketat lah. Okay, meletup. Siapa yang meletup jangan ditanya. Okey. Ini hampus ya. Beri satu sebab untuk undi diri masing-masing dalam 5 patah perkataan. Korang kena undi Amar Baris. 5. Undi kamu cinderma, undilah kami. Tolong undi saya Izzat Azim. Betul, okey. Tempat-tempat 5 patah perkataan. Betul. Okey. Tapi saya boleh tolong cakapkan. Dia kata jangan lupa undi kitorang-kitorang. Maksud Amar Izzat sini. Dekat di www.meletop.com.my. Dekat SMA juga boleh kan? Dekat syarat aku pun boleh. Yeah. Okay. Apa? Buat banyak-banyak. Bawa 1,000.